Saya mula-mula mencuburi bidang bahaya asli ini hanya sekadar suka-suka, lepas tu dah jadi serius. Apa yang saya minat di dalam bidang bahaya asli ialah tentang kehebatan ataupun keajaiban minyak kelapa dara. Minyak kelapa dara ini memang boleh digunakan untuk semua penyakit. Daripada testimoni saya sendiri, mula-mula saya menggunakan satu produk sahaja, iaitu produk L3L untuk lelaki. Jadi saya guna pun saya tak yakin, sebab sebelum ni saya dah guna banyak produk yang lain-lain. Tetapi setelah saya mengguna produk L3L daripada minyak kelapa dara ni, saya dapati kesan dia amat membanggakan dan boleh dikatakan ajaib. Setelah saya gunakan produk L3L, saya pergi produk lain dan seterusnya, semua produk saya telah guna. Daripada produk-produk kesihatan dan termasuklah produk seks suami isteri, semua dah saya guna. Jadi daripada situ saya dah boleh dapat ilmu tentang minyak kelapa dara. Daripada testimoni saya sendiri, iaitu yang paling saya minat adalah seks suami isteri. Itu kopi kelapa dara, L3L, buta dan juga kamar sutera dan pimih krim. Semua saya cuba, saya buat testimoni sendiri. Tuan-tuan dan puan bayangkan, sebelum saya gunakan produk ni, maknanya kalau kita senang nak cerita, iaitu kita berlayar. Maknanya kalau kita berlayar sebelum kita guna ni, cuma kita berlayar dekat dan sekejap sahaja. Setelah kita menggunakan produk seks suami isteri ni, berdualah suami pengguna, isteri pengguna, kita akan dapat kesan yang tak dijangka-jangkakan. Bermakna sebelum ni kita guna, cuma dapat berlayar sekali sahaja. Setelah kita guna, kita boleh berlayar 1, 2, 3, 4 sampai ke 5, 6. Bayangkanlah. Itulah kesan keajaiban minyak kelapa dara asli. Sesiapa yang belum menggunakan minyak kelapa dara, cubalah guna. Kalau kita tak cuba, kita tak tahu. Kesan dia yang amat ketara sekali. Daripada kesan testimoni pengguna memang banyaklah, daripada kesihatan seperti contohnya HIV. Sebab saya dah dapat satu pengguna yang terkena HIV ini. Jadi dia ni berkudit-kudit, dah berkudit-kudit. Jadi saya tengok, lepas tu saya suruhkan meminum minyak kelapa dara asli dan menyapu dengan minyak pure habatus sauda ataupun minyak dara habatus sauda. Lebih dia minum minyak kelapa dara asli ni sebanyak 10 bekal satu hari. Lepas tu dia sapu seluruh badan, lepas tu ditindih dengan habatus sauda 100%. Alhamdulillah sekarang ni ayah dia memberitahu kepada saya, dia dah cerdas sikit lah. Lepas tu putih yang dia alami tu tak sering. Orang tu orang pun tiang dia. Lagi satu testimoni ialah tentang dia terkena prostat ataupun bengkak prostat di dalam usus. Saya suruhkan dia menggunakan minyak kelapa dara asli sahaja. Setelah dia minum lebih kurang sebulan, alhamdulillah prostat dia dah berangsur sembuh lah. Itulah sebuah sedikit, sebab malam ni kita ada beberapa testimoni daripada pengguna-pengguna. Itulah sebuah sedikit saya ucapkan ribuan terima kasih kerana telah pada diri saya pun saya ucapkan terima kasih dan juga kepada Bayu Asli kerana saya telah diperkenankan untuk menggunakan minyak kelapa dara asli. Saya harap-harap siapa yang belum guna ni, cuba-cubalah guna dan mengikut cara-cara yang betul.